Kapal Israel diharamkan berlabuh di Malaysia serta Berta. 255 juta ringgit disalur bantu pekebun kecil getah hadapi musim tengkujuh. Assalamualaikum salam Malaysia Madani. Syarikat perkapalan yang berpangkalan di Israel disekat dan tidak dibenarkan berlabuh di mana-mana pelabuhan di Malaysia. Kerajaan akan mengambil tindakan segera dengan mengenakan larangan kekal berkuat kuasa serta merta. Perdana Menteri menegaskan sekatan tersebut adalah tindak balas terhadap tindakan Israel yang mengetepikan prinsip asas kemanusiaan serta melanggar undang-undang antarabangsa. Dalam satu kenyataan, Datuk Seri Anwar Ibrahim yakin keputusan tersebut tidak akan menjejaskan kegiatan perdagangan Malaysia. Pada 2002, kabinet mula membenarkan kapal milik syarikat Israel berlabuh di negara ini. Namun kerajaan hari ini memutuskan untuk membatalkan semua keputusan kabinet sebelum ini. Malaysia juga mengenakan larangan kepada mana-mana kapal yang dalam perjalanan menuju ke Israel daripada memuatkan kargo di pelabuhan Malaysia. Kedua-dua sekatan itu berkuat kuasa serta merta. Dalam pada itu, tindakan Malaysia melarang kapal berpengkalan di Israel dari berlabuh di negara ini merupakan mesej jelas kerajaan tidak mengiktiraf Israel sebagai sebuah negara. Saya lihat uh, ini adalah selari dan selaras dengan dasar kerajaan yang memberi penegasan tentang beberapa isu melibatkan uh, uh, Israel. Uh, saya saya lihat uh, tidak ada satu dari segi dasar kita kita konsisten ya, dan komitmen kita kepada uh, untuk memperjuangkan nasib uh, rakyat Gaza itu yang antara menjadi keutamaan beliau berkata demikian pada sidang media Majlis Apresiasi Sinema Malaysia 2023 di Putrajaya. Sebanyak 255 juta ringgit telah diperuntukkan oleh kerajaan melalui Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW bagi membantu pekebun kecil getah di seluruh negara yang terkesan akibat musim tengkujuh tahun ini ia bagi meringankan beban pekebun kecil menghadapi cabaran pengeluaran hasil getah ketika ini Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam satu kenyataan hari ini berkata sebanyak 311,596 permohonan telah diterima daripada jumlah sasaran penerima ditetapkan iaitu 318,750 individu. Beliau juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata setakat bulan ini sebanyak 271,213 permohonan telah diluluskan dan pemohon telah menerima bayaran sebanyak RM200 bagi November dan Disember tahun ini. Sementara baki bayaran akan dikreditkan ke akaun penerima pada Januari dan Februari 2024 menjadikan jumlah keseluruhan bayaran sebanyak RM800. Orang ramai boleh mendapatkan vaksin COVID-19 atau dos penggalak di 234 pusat pemberian vaksin PPV seluruh negara secara terus atau membuat janji temu menerusi aplikasi MySejahtera jelas menteri kesihatan Datuk Seri Dr Zulkifli Ahmad untuk mendapatkan vaksin COVID-19 orang ramai boleh mendapatkan maklumat PPV berdekatan melalui aplikasi MySejahtera. Pengambilan vaksin pada masa ini adalah secara sukarela dan digalakkan kepada golongan berisiko tinggi seperti warga emas atau individu yang mempunyai komorbiditi. Vaksin yang tersedia di negara ini berkesan untuk melindungi daripada komplikasi yang teruk sekiranya dicangkiti. Dalam usaha memerangi jenayah dalam talian melalui reformasi perundangan, satu pendekatan selaras dengan peredaran masa dan perkembangan teknologi sedang diteliti. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azlina Osman Said, satu mesyuarat telah diadakan bersama kementerian dan agensi bertanggungjawab bagi meneliti cabaran dan undang-undang sedia ada. Selain itu kerajaan melalui bahagian hal ehwal undang-undang BHEUU dan NFCC akan menjalankan satu kajian menyeluruh termasuk kajian perbandingan dan konsultasi awam dibuat dalam tempoh 3 bulan mulai Januari depan. Setakat 30 November tahun ini, sebanyak 173.34 juta ringgit kerugian dilaporkan. Sebanyak 8213 kertas siasatan dari Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional, Polis Diraja Malaysia, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia dan Bank Negara BNM telah dibuka melibatkan pelbagai peruntukan Antaranya 529 akaun yang dibekukan dengan nilai 65.9 juta ringgit. 31 anggota dan pegawai polis kontijen Kuala Lumpur dibuang kerja atas pelbagai kesalahan sejak Januari hingga November lalu. Jumlah yang dikenakan tindakan tegas itu berkurangan berbanding 41 pegawai dan anggota polis yang dibuang kerja tahun lepas. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Alauddin Abdul Majid sehubungan itu menasihatkan pegawai dan anggotanya agar sentiasa menjalankan tugas dengan berintegriti kerana mereka bukan sahaja membawa imej sendiri tetapi juga identiti polis diraja Malaysia PDRM. Beliau berkata demikian semasa menyampaikan amanat dalam perhimpunan bulanan Ketua Polis Kuala Lumpur di Ibu Pejabat Polis Contingent IPK. Dalam pada itu sepanjang tahun ini 93 anggota polis Kuala Lumpur dinaikkan pangkat daripada korporal kepada sarjan manakala 34 lagi dinaikkan sarjan major. Dalam pada itu, anggota Polis Diraja Malaysia PDRM sekali lagi diingatkan untuk sentiasa menjaga imej pasukan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruldin Husin berkata, pihaknya sama sekali tidak akan berkompromi, malah akan segera mengenakan tindakan ke atas anggota yang didapati melanggar peraturan. Dan kita macam saya cakap, kita juga tidak teragak-agak untuk uh, mengambil tindakan kepada siapa juga pegawai anggota kita tak tak kira pangkat sekiranya berlakunya kes jenayah telah laku uh, tata kelola yang dibuatnya tidak betul kita akan ambil tindakan uh, berpesan juga kepada semua mengikutlah peraturan PDRM yang kita telah uh, tentukan peraturan ataupun PT KPN daripada awal lagi zaman British dah ada uh, sehingga hari ini kita pun perbaharui PTKPN kita dan undang-undang juga beratus undang-undang. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada Majlis Istiadat Penganugerahan Pingat Jasa Pahlawan Negara Kontingen Negeri Sembilan di Seremban. Seramai 210 orang penerima PJPN termasuk 155 yang telah berpencin dan 55 anggota yang masih dalam perkhidmatan. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA mengarahkan jawatan kuasa pengurusan bencana peringkat negeri daerah JPBN, JPBD diaktifkan. Keperluan berikutan amaran hujan berterusan tahap waspada di beberapa kawasan yang dikeluarkan Met Malaysia. NADMA dalam notis kesiapsiagaan operasi bencana mahu JPBN dan JPBD meningkatkan tahap kesiapsiagaan bagi menghadapi bencana yang mungkin berlaku terutama di kawasan berisiko tinggi. Selain itu, JPBN dan JPBD perlu memastikan setiap pusat pemindahan sementara PPS dilengkapi dengan keperluan asas dan pos kawalan tempat kejadian mempunyai segala aset pengoperasian mencukupi serta berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk digunakan. NADMA melalui Pusat Kawalan Bencana Negara sentiasa memantau situasi parameter maklumat teknikal dengan kerjasama pelbagai agensi teknikal. mahu ekonomi ber, ber, berkembang, kalau mahu hasil bertambah, kita kena lawan dan hapuskan perasuah-perasuah besar ini. Dan saya mahu pekerja, saya mahu pekerja sama barisan dengan saya. Kita bangkit dan perang terhadap golongan yang merasuah negara ini. Kerana sudah lebih faham masalah dan derita rakyat. Mari temu kembali. Isu keselamatan cyber di rantau Asia Tenggara perlu ditingkatkan. Menerusi sidang kemuncak peringatan ASEAN Jepun, Perdana Menteri berkata cabaran mengekalkan keselamatan cyber akan sentiasa diuji berikutan pertumbuhan ekonomi digital yang berkembang pesat. With expansion of digital landscape, cyber threats are increasing exponentially Together we must prioritize and protect the protection of our citizens from cyber exploitation related to terrorism trafficking in persons and various cyber and transnational crimes Sementara itu Datuk Seri Anwar turut menyeru negara-negara maju supaya tidak mengalah dalam menepani isu perubahan iklim jelasnya yang menuntut perbincangan kebersamaan kesaksamaan dan keadilan berterusan demi menjayakannya Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia Finas bakal memberi fokus terhadap aspek praproduksi, terutama penghasilan skrip yang berkualiti dan aspek pemasaran. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, perkara itu antara beberapa perkara utama yang dibincangkan kementeriannya bersama Finas baru-baru ini. Tambah Fahmi, Finas juga bakal bergerak lebih progresif untuk membawa filem-filem Malaysia ke peringkat global termasuk ke rantau Asia Tenggara. Selain itu, program pem ...pemasaran juga perlu ditambah baik untuk memastikan hasil kutipan lebih baik. Saya juga lihat ada keperluan untuk FINAS meneliti membawa filem-filem di Malaysia keluar... ...ke platform-platform uh, ataupun uh, pasaran filem ataupun film market... ...yang ada di uh, terutama rantau Asia Tenggara tapi juga lebih jauh dari itu... Salah satu cabaran yang dihadapi oleh para uh, produser ialah uh, membawa ataupun mengumpulkan dana untuk membawa filem uh, keluar. Jadi saya lihat uh, Finas sebelum ini pernah menyatakan kesediaan untuk membawa filem-filem uh, dan saya rasa ini adalah langkah yang uh, positif. PHMI menyifatkan tahun 2023 sebagai tahun yang cemerlang dengan kejayaan 30 buah filem tempatan berjaya menembusi beberapa festival filem antarabangsa dan meraih kejayaan antaranya di Itali, Amerika Syarikat dan Korea. Di peringkat pasaran domestik, kutipan pecah panggung bagi filem tempatan hingga kini ialah sebanyak 98.8 juta ringgit melibatkan tayangan 56 buah filem. Sejumlah RM250,000 untuk bantuan makanan diperuntukkan oleh Kerajaan Pusat untuk nelayan terutama di Zon A sepanjang monsun timur laut MTL. Bantuan itu membabitkan 9,000 nelayan di sekitar Kelantan, Pahang dan juga Terengganu. Menurut pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM, Muhammad Faiz Fadil, bantuan diberikan dari semasa ke semasa khususnya kepada nelayan yang tidak dapat ke laut. Bagi golongan uh, bot di zon uh, C atau C2, mereka masih terus boleh ke laut. Kapal mereka besar. Sebab itu saya selesa menggalakkan ada transformasi di kalangan kalang nelayan ini untuk mengubah saiz bot mereka pada A ke B ataupun C atau C2. Supaya mereka ada kemampuan untuk bukan saja mendapat tangkapan yang banyak, tapi juga ada kemampuan untuk ke laut. Walaupun sebab itu musim monsoon. Sejak 2013, LKIM membelanjakan lebih 211 juta ringgit bagi membaik pulih lebih 20,000 rumah nelayan dan membina baru 257 rumah nelayan dengan peruntukan lebih 16 juta ringgit. Tan Sri Abdul Rashid Hussein dilantik sebagai pengerusi Lembaga Tabung Haji TH yang baru berkuat kuasa hari ini. Pengasas kumpulan perbankan RHB dan tokoh perniagaan itu dilantik bagi menggantikan Tan Sri Azman Mokhtar. Mengumumkan pelantikan itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Muhammad Naim Mukhtar berkata, pengalaman luas sebagai seorang tokoh korporat amat berharga dalam meneruskan kecemerlangan TH sebagai institusi pengurusan haji bertaraf dunia di samping membantu dalam memacu usaha pengukuhan yang sedang dan terus berjalan. Tan Sri Abdul Rashid yang kini ahli lembaga Gubernur Universiti Islam Antarabangsa, berdah berkhidmat sebagai ahli lembaga dan pengurusi jawatan kuasa eksekutif Hazanah Nasional Nasional dan pengurusi Pucajaya Holdings. Dan seperti biasa, setiap Rabu kita ikuti harga petrol dan diesel mingguan berkuasa tengah malam ini hingga 27 Disember. Saksikan.